Tunduk hormat. Tanda bermulanya perlawanan pertembungan final yang dinanti-nantikan. Setelah 2.5 hari kita berkampung di Padang Utama, Padang Rugby Malay College Kuala Kangsa, di Kuala Kangsa Perak ini. Aras memakai jersey berwarna biru dengan senarai pemain di bawah Coach Faiz bin Mat Ali dan juga Siti Hawa bin Ramli, binti Ramli selaku manager. Muhammad Hadif Hidayat bin Nur Azmi, Anas Zulkarnain bin Nizan, Wan Daniel Syazwan, Wan Zulkifli, Muhammad Shodikul Mukaddam bin Sidi, Adam Harith bin Midin, Said Nabil bin Syafrizal, Muhammad Muizuddin bin Nur Isyam, Muhammad Aisyah Hafiyah bin Azhar, Muhammad Iman Zulhasyah bin Kamal Haki, Muhammad Aizran Mikael bin Muhammad Anizan, Muhammad Afiq Syazwan bin Zawari dan juga Akmal Aiman bin Kusairi. Untuk SSMP, Sekolah Sukan Malaysia Pahang, di bawah Cikgu Muhammad Nasrul Hakim bin Muhammad Zahir dan juga Muhammad Nasrul Hakim bin Muhammad Zahir, Iz Lukman Rifai bin Faris Effendi, Muhammad Daniel bin Syarunizad, Muhammad Iznaufal bin Farid Kamal, Muhammad Irfan bin Mat Razik, Muhammad Muiz Muhaimin bin Osman, Muhammad Anas Danish bin Muhammad Azali, Aril Nuafifi bin Azhar, Muhammad Haziq Farhan bin Ashafizan, Muhammad Hafizul bin Mahat, Muhammad Nur Iskandar bin Abdullah, Muhammad Lutfi Haziq bin Nuri dan juga Muhammad Akmal Zikri bin Muhammad Safri. Gerakan pertama, kick off daripada SSMP, knock on scrum yang pertama. Di sebelah kiri, Darman Azri daripada Perak menjadi anchor di tengah ataupun pengadil di tengah padang. Gerakan pertama daripada SSMP dilebarkan sebelah kanan. Pantas memain aras naik, switching cuba lakukan, masuk kembali ke dalam, tackle ke belakang, dilebarkan ke sebelah kiri untuk SSMP. 3-2 di hujung, tidak kembali masuk ke dalam. Tendangan ke belakang untuk kejar-mengejar. Bola itu masih bounce-bounce. Cuba ditangkap oleh pemain SSMP dan berjaya. Harus keluar terlebih dahulu daripada tackle. Terus saja serangan pertama daripada Akademi Rugby Selangor. Main-main sekolah jalan 3, tapping ke belakang, bijak. Sayang sekali gagal dikutip. Scrum down kembali kepada SSMP. Awal 2 minit belum ada gerakan-gerakan, masih mahu menggunakan gerakan di bahagian tengah untuk kedua-duanya. Sebelah kanan tidak dimenangkan oleh referee. Free kick terus saja diberikan kepada Aras. Tapping untuk Aras. Dummy pass tidak dibenarkan, sedikit lambat. Cubaan mencuri daripada SSMP dibenarkan. Terus serangan pertama daripada mereka. Dua hand off dari pemain 17 daripada SSMP ni. Kembali ke sebelah kanan, head on head, dua-dua pemain winger 12 daripada SSMP, dan mereka merancang serangan di sebelah kiri. Tidak lepaskan tackle pertama daripada Muhammad Iman Zuhaisir. Masih lagi berlega-lega, masih lagi one on one tackle untuk kedua-duanya. Masing-masing mencari lubang, masih belum dijumpai. Cross dirampas oleh main di hujung sana untuk SSMP ke sebelah kiri, dan terus ke tangan Adam Harif. Sedikit saja Leon atau mengadil knock on ataupun ada teguran di sebelah sini, dilihat oleh assistant referee Saudara Haziq daripada Melaka.
Ada seorang pemain yang mengalami kecederaan sebenarnya, memegang kepala, terantuk mungkin. Masih tidak diketahui siapa kali hujung sini. Terus saja pasukan perbuatan masuk buat ketika ini. Jersi nombor 8 yang telah bangun untuk Aras, itulah Muhammad Hadif Hidayat bin Nur Azmi, kalau tak salah saya, betul. Hadif Hidayat. Dan penalti akan diberikan kepada Aras. Satu yellow card untuk main SSMP. 7-6 buat ketika ini. Dan terus saja Aras minta scrum. Tactical play daripada Aras untuk create extra di bahagian kiri dan kanan padang. Setelah mereka menduga-duga sama sendiri, tak lepas-lepas. Masuk minit keempat. Dan ini salah satu strategi ni. Scrum. Lepas scrum off di bahagian blind side. Membuka langkah, dikejar dan berhenti dan lagi buka langkah. Play on ke sebelah kanan untuk Aras. Dilebarkan sebelah sini. Masuk kembali ke dalam. Cuba melepaskan diri dan akhirnya lepas. Daripada pemain Majlis nombor 3. Bijak gerakan daripada Muhammad Muizuddin bin Nur Hisham di tengah padang. Mengelirukan dua pertahanan SSMP yang terpaksa bekerja keras menutup ruang yang ditinggalkan oleh pemain yang terkena yellow card untuk mencuri mata pertama dalam perlawanan ini. Aras 5, SSMP 0 melalui Muhammad Muizuddin bin Nur Hisham. Conversion masuk untuk 7-0. Mereka mendahului. Menggunakan advantage yang mereka ada, begitulah. Seronok masing-masing kita dapat tengok the first 2-3 minutes kan. Masing-masing try to break, tak boleh. Tiba-tiba ada advantage 6-7. Itu perbezaan dia. Jadi strateginya untuk memerangkap pihak lawan, itu yang berjaya ketika ini. Pandangan daripada atas, perlawanan final. Sampai ngam-ngam, terus saja disambar oleh main nombor 5 daripada Aras. Ini Muhammad Aishafi bin Azhar. Dilebarkan kembali ke sini. Dapat mereka kembali menguasai bola. Kembali masuk ke dalam kanan. Serangan di sebelah sana. Kembali 3-2. Di sebelah kanan untuk Aras dan lepas. Satu yellow card betul-betul menyukarkan SSMP buat ketika ini. Try daripada Muhammad Aishafi bin Azhar. Di sebelah kanan padang. 3-2 di hujung sana. Bijak mereka menggunakan peluang. Wan Daini Syazwan untuk tendangan. Tidak masuk. On the way tapi shot pendek. Ada one last play di separuh masa yang pertama. Tidak sampai pula, terus memberi peluang kepada Sekolah Sukan Malaysia Pahang untuk merancang sesuatu. Mereka kembali dengan 7 orang pemain.
Dia keluarkan ke sebelah kiri. Gerakan pertama daripada SSMP. Masuk kembali ke blind side. Cuba melepaskan diri, terpijak line. Coverage baris daripada winger sebelah kiri. Terpijak line. Dan tamat separuh masa pertama. Aksi Sekolah Menengah Kebangsaan Jalan 3 dan juga Sekolah Sukan Malaysia Pahang. Aras 12 SSMP 0. Hasil try daripada pemain di sini nombor 3, Muhammad Mozidin Noh Hisham dan juga Muhammad Aisyi Hafi bin Azhar nombor 5. Awesome, awesome game. Kepada anda yang baru bersama kami, kepada anda yang bersama-sama kami, terima kasih. Saya ucapkan bagi pihak MCKK Premier Sevens 2023 yang dibawakan kepada anda oleh Malay College Kuala Kangsar dan All Black Revival di bawah tournament director Encik Asri Rafai, referee manager Encik Nik Muhammad Ramdan dan juga pengerusi jawatankuasa kejohanan Encik Amrul Hazarin. Terima kasih, terima kasih kepada semua penaja-penaja utama Tenaga Nasional Berhad, Bank Muara Malaysia, Renhill Capital Sdn Berhad, SCS System Consultancy Services, Jeffrey Sufian Chartered Accountant, H Point Sdn Berhad, MB Incorporated, Perak, Encorp, Maybank, Smart Travel and Tours dan juga Class of 83. Official drink Milo, official rugby equipment daripada Tackle, official medical service provider KPJ Healthcare dan juga official logistik SA Cargo dan semua barisan-barisan penaja-penaja yang telah bersama kita sejak daripada awal untuk menjayakan kejohanan ini. Seperti UEM Group, BBCC Development Sdn Berhad, Ingress Technologies, Straits Consulting Engineers, Exco Pendidikan Pengajian Tinggi Belia dan Sukan Perak, Labuan Shipyard dan juga Engineering Sdn Berhad, Makoba Rugby, UTM Holding, Percon Corporation Sdn Berhad, Exim Bank, Pro Lintas, MCKK 2013 dan juga MCKK 2003. Awesome, awesome. Senarai nama penaja-penaja untuk kejohanan tahun ini. Tanpa mereka, tiadalah penganjuran MCKK Premier Seven menjadi sebegini kilang kemilang sejak daripada hari pertama Jumaat pukul 4 petang mereka bertarung sehinggalah ke perlawanan akhir ini. Sepak bola kembali di tengah padang untuk Aras mempertahankan mata mereka. Ahmad Nazri di tengah padang. Scrum down untuk Aras. Terima kasih juga kepada tuan-tuan yang memberikan komen-komen di ruang komen. Hai hai daripada Wan Cep. Sekali ribuan terima kasih. Anda semua awesome. Setiasa bersama sejak daripada pukul 9 pagi ataupun 8.30 pagi di hari ketiga ini. Dan juga hari pertama dan juga kedua. 7 minit memisahkan keduanya. Gerakan pertama daripada Aras di separuh masa yang kedua. SSMP masih belum ada gerakan bahaya di separuh masa pertama. Bersambung dan looping bijak. Oh, straight direct hit terus daripada Iman Zul Haisir di sebelah kiri. Dilebarkan kembali. Masuk kembali ke dalam. Side step. Cuba ditangkap dan kembali dilebarkan ke sebelah kanan. Advantage terus diberikan kepada Aras. Perfect timing di bahagian hujung. Tolakan. Oh, tidak menemui. Berpusing. Dan serangan terakhir saya kira kali ini akan dilancarkan oleh Aras di bahagian hujung. Hai, sayang sekali nokon. Ada dua orang pemain di sebelah sana. Sayang-sayang. Kembali kepada SSMP. Ha, baru dapat menyebut SSMP. Sejak tadi bola berlega di tangan Aras saja. Kembali kepada mereka scrum down dalam kawasan bahaya. Tenang-tenang pemain SSMP. Kini peluang SSMP mengatur serangan perlahan-lahan. SSMP.
Dikeluarkan sebelah kiri. Free kick kembali kepada Aras. Wow. Terus tidak menyebelahi SSMP dalam perlawanan ini. Kembali kepada Aras. Scrum down. Cuba ditolak. Travelling forward. Offside untuk penalti kepada SSMP. Serangan pertama SSMP. Ke sebelah kanan. Masuk ke sebelah kiri. Zigzag running. Masih lagi play on. Tidak dibenarkan meletakkan bola. Tidak dibenarkan begitu. Terus kepada Aras. Laju mereka di saling serang menyerang. High tackle di sebelah kiri. Tidak dibenarkan kembali penalti. Ke sebelah kanan. Pendek. Cuba membuat overhead pass tapi tidak berjaya. Kembali memegang bola. Ke sebelah kiri. Takkan di ujung sana. One on one. Belum lagi. Terkeluar di kosong mainan. Kembali penalti di tengah padang. Untuk Aras. Semakin lama semakin mereka menghampiri trofi kejuaraan MCKK Premier Sevens 2023. Jika di awal hari yang pertama, siapakah yang akan menyangka? Dengan adanya SSTMI, SSMP, adanya tim daripada Jepun, adanya tim daripada Indonesia, adanya English College, Smash Show, apa lagi begitu, banyak nama-nama besar, juara-juara negeri, SSY, jangan disebut. Siapa sangka Aras akan berada di posisi ini 2.5 minit daripada capai kejuaraan. Posisi penuh yang mereka gunakan sejak daripada whistle yang pertama membuatkan SSMP seakan hilang dalam perlawanan ini. Gerakan-gerakan daripada try scorer Muhammad Mizuddin dan juga IC Hafi di minit kelima dan juga tempat ketiga. Dan pas terakhir, tindakan bijak daripada Anas Zulkarnain bin Mizan, winger padu Aras, menamatkan larian untuk memperkukuhkan lagi mata Aras di perlawanan akhir ini. Sayang sekali SSMP langsung tidak dapat bertindak dalam perlawanan akhir. Hanya mampu bertahan. Serba tidak kena permainan SSMP di perlawanan akhir ini. Apapun, segala usaha yang dilakukan oleh Cikgu Faiz bin Muhammad Ali dan anak buahnya membuahkan hasil untuk MCKK Premier Sevens 2023 ini. Menemui minit-minit terakhir perlawanan hari-hari Jumaat petang, juarai kumpulan A dan duduki ranking kedua keseluruhan sekolah Jalan 3 ini, menumpaskan Abi di quarter final dan menumpaskan English College di semi final sebelum paksa bertembung dengan kuasa besar Rugby Malaysia, Sekolah Sukan Malaysia Pahang di pentas final, dan mereka membuktikan bahawa mereka mampu melakukan permainan sempurna seperti yang mereka lakukan sekarang di pentas final. Dan mereka lebih tenang meminta scrum untuk gerakan terakhir. Terima kasih semua yang bersabar
bersama-sama dengan Abang Jeb sejak daripada Jumaat petang. Siren akhir kejohanan menandakan bakal berakhirnya MCKK Premier Sevens 2023 edisi yang ke-11. 24 pasukan, satu juara dan Sekolah Menengah Kebangsaan Jalan 3 bakal dinobatkan selaku juara MCKK Premier Sevens 2023. Jika ada tersalah bahasa di kesemua ulasan saya pada sepanjang 3 hari ini, saya minta maaf bagi pihak Nganjur Kejohanan MCKK Premier Sevens 2023 edisi ke-11 Malay College Kuala Kangsar dan juga All Blacks Revival dengan tournament director Encik Asri bin Rafai, referee manager Nick Muhammad Ramdan dan juga pengerusi jawatankuasa kejohanan Encik Amrul Azaril, mengucapkan ribuan terima kasih, banyak-banyak terima kasih. Saya persembahkan kepada anda juara edisi ke-11 MCKK Premier Sevens 2023 kepada Sekolah Menengah Kebangsaan Jalan 3 Aras Akademi Rugby Selang. Tahniah-tahniah ucapkan kepada Aras, tahniah kepada SSMP. Akan ada hari lain SSMP, jangan risau. Untuk anak buah Cikgu Mufaiz dan Muali, kepada semua tuan-tuan di luar sana, terima kasih kita ucapkan. Semoga berjumpa lagi di arena-arena lain. Daripada meja Abang Jeb Pengulas dan juga kru MZR Group, assalamualaikum, salam sejahtera dan terima kasih. Bagi
Can we invite the officials? We invite the technical officials.